Assalamualaikum kawan-kawan. Sarapan pagi, opah nak buat cucur, tauge, cendawan. Dekat sini ada tepung gandum 2 sudu besar, tepung beras 2 sudu besar, udang kering, bawang besar potong dadu, sedikit kunyit serbuk, Maggi cukup rasa, Ajinomoto, sedikit garam halus, sedikit isi ayam yang telah pun dipotong dadu. Cendawan enoki dalam 1 genggam dan tauge 1 genggam. Ramas sebatikan. Tak perlu tambah air. Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun kita letak di tepi kuali terlebih dulu. Bangup sangat. Cicah dengan kuah rebung semalam. Terasa cendawan dia dengan isi ayam tu. Masa bancuh tu jangan berbuah air. Air pada cendawan dengan toge tu pun dah banyak lah kira ni. Rasa ketagih pula makan cucur ni. Ini yang kita goreng tepi kuali tadi. Yang kita tepek kat tepi kuali tadi.